dalam hadis bawah kapal ni ada 3 buah rumah dia tenggelam 3 buah rumah masuk dalam bumi. Saya kata 3 buah rumah dia orang tak salat lah, tak semayang lah, orang zalim bukan buat maksiat lah. Saya kata tanya orang tak baik kan? Saya kata orang buat maksiat kan? Dia kata dia orang baik-baik macam kita juga. Itulah nak membuktikan bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kita, kamu jangan hanya baik kepada kamu saja, tak suka kepada amar ma'ruf nahi munkar, nanti kamu juga akan ditipu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, bandingan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala itulah bandingan macam anak kita ni. Kita hari-hari kita nak anak kita bersyukur kepada kita. Kita marah kepada anak kita kalau anak tak syukur kepada kita, tak terima kasih, tak mau mengaji baik-baik. Kita marah. Dalam pada kita marah kepada anak-anak kita supaya anak-anak kita gunakan apa yang kita bagi kepada, kesenangan, kemewahan yang kita bagi kepada dia. Kita nak suruh dia buat baik, maka kita kena ingat dalam pada itu juga kita sedang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mesti, yang wajib kita berterima kasih dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala sekalian, kita kena berhenti pukul 1.50 kan? Nak solat 1.50. Baik. Saya terfikir nak buat tazkirah hari ni, saya ingat nak suruh ramai-ramai pakat-pakat baca surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah kita baca ramai-ramai, lagi kita bincang surah Al-Fatihah. Saya ingat, tetapi tak sempat macam nampaknya. Tak sempat lagi. Semua kita ambil satu lah daripada surah Al-Fatihah, satu ayat Allah Subhanahu, 2 kita ambil. 2, iaitulah Bismillahirrahmanirrahim dan Alhamdulillahirabbil alamin. Baik. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Mengikut Al-Imam Asy-Syafi'i, mazhab kita Imam Syafi'i, wajib kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau tak baca Bismillah maka tak sah sembahyang. Baik. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ini Allah Subhanahu wa ta'ala beritahu kita apa saja yang baik-baik yang kita nak buat, kita kena baca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita tak baca Bismillah, maka artinya kita tak ingat kepada Allah, maka tidak ada keberkatan, kurang keberkatan. Benda-benda yang baik yang kita buat kalau kita tak baca Bismillahirrahmanirrahim. Apa Bismillahirrahmanirrahim? Dengan nama Allah. Aku buat ini kerana Allah yang Maha Pemurah. Nak jadi apa, nak bagi setakat mana, nak bagi banyak mana, Allah yang bagi. Sebab Allah Ar-Rahman. Bismillah, dengan nama Allah. Siapa Allah? Allah ialah Ar-Rahman. Allah ialah Ar-Rahman. Allah ialah Ar-Rahman. Apa sahaja yang dapat pada kita, semuanya kita kena ingat diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala apa yang ada pada kita diberi oleh Allah yang bersifat Ar-Rahman, yang Maha Pemurah. Baik, Allah Maha Pemurah. Banding jauh nak bandingkan kita. Kita ni kalau pemurah kita bukan orang baik, kita bagi. Kalau orang tak baik kita, nanti dulu lah. Itu biasa kita. Tidak. Tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Pemurah. Allah tak sayang langsung nak bagi kepada hamba-Nya yang bertakwa, yang beriman, ataupun hamba-Nya yang tak mau beriman dan tak mau bertakwa kepada Allah. Sehingga non-Muslim sendiri pun kadang-kadang dia jauh lebih banyak daripada kita diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ada kereta 10, dia ada 3. Non-Muslim, kita ada 2, dia ada 5. Kita ada rumah sepedi, dia 3. Banyak non-Muslim boleh baca, dapat baca. Kenapa jadi macam ni? Kerana Allah Bismillahirrahmanirrahim. Sebab Allah bagi tahu kita dan wajib kita baca Bismillah 17 kali sehari dalam salat kita setiap rakaat. Supaya kita kenal, supaya kita faham bahawa Allah lah yang memberi segalanya kepada kita dan kepada para Muslim. Segala apa yang dia bagi
Walaupun non-Muslim, Allah bagi. Sebab Allah Maha Pemurah. Lepas tu macam mana tu? Non-Muslim dapat banyak pada kita. Kita tak dapat banyak macam dia. Dia tak pernah salat, tak pernah sujud. Tapi kita tak pernah tinggal sujud. Kenapa jadi macam ni? Itulah yang sebutnya Allah tak sayang langsung dunia ini. Allah bagi kepada siapa sahaja yang dapat. Dia tabung. Kalau ibarat kita kan, kalau kita nak bagi makan ayam, kita tabung makan ayam. Ikut ayam mana sempat ambil. Yang sempat bagi, dapat banyak. Yang sempat bagi, dapat macam mana? Tak sayang. Allah tak sayang. Dunia ni tak ada nilai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dapat kebetulan dapat kita, suka salat, suka mari masjid juga, dapat. Kalau tak kebetulan kita, tak dapat. Tak macam mana. Tetapi Allah hiburkan hati kita dengan Allah beritahu kita, Allah bukan saja bersifat Ar-Rahman. Allah bukan saja Ar-Rahman, tetapi Allah juga Ar-Rahim. Sebab tu kita kena baca Bismillahirrahmanirrahim. Apabila kita baca Ar-Rahim dan kita fahami Ar-Rahim, maka kita boleh hidup. Kalau Allah bagi banyak pun bersyukur, kalau Allah bagi kurang pun bersyukur, berterima kasih kepada Allah. Sebab Ar-Rahim ini kasih sayang Allah. Hanya Allah sayang kepada hamba-hambanya yang bertakwa. Para hadirin, hadirat sekalian, nak selamat, nak senang kita di alam barzakh, nak senang selamat kita di alam mahsyar, nak senang selamat kita untuk dapat kita masuk syurga Allah, kita mesti memastikan Allah yang bersifat Ar-Rahman ini memberi rahmat dia kepada. Dan rahmat Allah adalah hanya untuk hamba-hambanya bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa makna at-taqwa? Imtithalu awamirillah wa ijtinabu nawahihi. Melaksanakan apa yang disuruh oleh Allah. Berusaha semampu mungkin untuk dapat apa yang disuruh oleh Allah. Hak kena buat, hak kena buat solat-solat kita buat saja. Hak kena buat amal-amal kita berusaha nak buat amal. Lepas tu wajtinabu nawahihi, meninggalkan segala larangan Allah. Berusaha semampu mungkin untuk nak meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Kalau hak kena tinggal sama-sama, nak tinggal sama-sama. Kalau hak kena tinggal ramai-ramai, kita ramai-ramai nak tinggal. Apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu. Jadi orang macam ni lah yang akan mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala untuk melayakkan ke surga Allah Subhanahu Wa Taala. Dimulai dengan selamat di alam barzakh, selamat di alam mahsyar. Para hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Baik. Itulah Ar-Rahim Allah Subhanahu Wa Taala yang mesti kita ingat selalu. Sehingga Allah wajibkan kita ikrar 17 kali sah. Lepas tu satu lagi saya berjaya, Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan sekalian. Para hadirin hadirat dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Tadi saya sebutkan, tanda kita bersyukur kepada Allah, satu kaedahnya kita selalu menyebut Alhamdulillah dengan lidah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin ini bukan hanya sunat kita baca, tetapi diwajibkan oleh Allah. Bersyukur secara wajib mesti kita sebut 17 kali saja. Setiap rakaat salat kita wajib kita baca Alhamdulillahirabbil alamin. Wajib kita baca. Kalau tak baca tak solat. Allah wajibkan kita berikrar, wajib kita sebut kepada Allah, bagi tahu kepada Allah, lafazkan kepada Allah yang segala puji bagi Allah. Terima kasih kepada Allah. Siapa Allah? Rabbil alamin. Allah Rabbil alamin. Kenapa kita kena berterima kasih kepada Allah? Sebab Allah lah Rabbil alamin. Apa Rabbil alamin? Ala lahul khalq wal amr. Ketahuilah, apabila kamu baca Rabbil alamin, apabila kamu tahu yang Allah itu Rabbul alamin, bahawa Rabbil alamin itu ialah lahul khalq wal amr. Ialah yang menjadikan seluruh alam. Seluruh alam dan apa-apa yang berada di dalam dijadikan oleh Allah. Wal amr, bukan hanya sekadar dijadikan oleh Allah, bukan Allah sahaja hanya sekadar mencipta sekalian alam dan apa-apa yang berada di dalamnya, tetapi Allah juga wal amr. Allah lah yang mentakdir sekalian. Itulah Rabbil alamin. Kalau kita hanya mengakui Allah sahaja yang menjadikan sekalian alam,
tetapi tak mahu mengakui Allah yang mentadbir sekalian ada. Tak betul tuan-tuan. Kita baca Alhamdulillahirabbil alamin. Tak betul kita baca Alhamdulillah. Tak jadi. Tetapi jadinya setelah kita mengakui Allah dah menjadikan segala. Alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, alam mahsyar, alam akhirat, alam manusia, alam jin, alam malaikat, alam haiwan, alam tumbuhan dan sebagainya. Semuanya dijadikan oleh Allah dan kesemuanya ditadbir oleh Allah Subhanahu. Mesti yakin dan percaya dan mengikuti sebagaimana yang disebut oleh Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi saya dah setakat. Tak boleh ada. Pertamanya dia tu apa aja. Pelajaran lain itu. Tak. Tak dua minit lagi kita buat. Jadi setakat bulan itu insya-Allah macam mana? Masa tak mengizinkan. Jadi setakat itu dulu apa yang baik daripada Allah yang kurang kerana kejahilan dan keliruan ini saya minta maaf. Jadi insya-Allah hari ini kita sama-sama manusia yang bersyukur di atas segala nikmat Allah Subhanahu wa taala untuk melayakan kita mendapat rahmat Allah. Dan apabila kita mendapat rahmat Allah jadi orang muttaqin, maka orang muttaqin adalah calon-calon surga Allah Subhanahu wa taala. Surga telah berada sekarang. Surga yang sudah tertunjuk di kalangan kita ini telah pun ada sekarang. Semua kita saja tak nampak. Ini adalah kita wajib percaya perkara ghaibiyah, perkara yang kita tak nampak dan tengok. Tetapi telah pun ada disediakan oleh Allah. Dah lama diciptakan oleh Allah. Syurga yang semua tuju ke dalam langit. Alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala sekalian. Kita ada satu dua program. Yang pertama sumbangan melanjutkan pelajaran ke agama Islam negeri IAIN Bali Patah Palembang Indonesia yang ada katakan diskusi istilah suruh saya umum yang pertama, yang kedua